saya Ahmad Mazuki bin Muhammad Lebar, jawatan jurutera komputer grade FT22 di Politeknik Kuala Terengganu. Saya berkelulusan Institut Teknologi Awam Malaysia ataupun PTAN. Pengalaman kerja di sini ialah selama lebih kurang 13 tahun. Tugas-tugas saya di Makmal ini ialah melakukan penyelenggaraan komputer secara berkala dan membaiki apa-apa kerosakan yang berlaku serta melakukan installation kepada program-program di dalam PC. Di sini saya menjaga tiga lab, tiga Makmal, iaitu Makmal IT3, Makmal Pembangunan Aplikasi dan Makmal MSKD. Di dalam Makmal IT3 ini, kami menggunakan program-program seperti berikut. Di antara program yang digunakan di dalam Makmal IT3 ini adalah kumpulan Adobe Creative Cloud, Repto, Visual Studio 2017, Android Studio, Cisco Packet Tracer, Microsoft Office 2013, Microsoft Visual Studio 2010, NetBeans, Notepad, Oracle Database 11G Express Edition, Python 3.7 dan Visual Studio 2017. Manakala bagi antivirus, kami menggunakan Kaspersky Endpoint Security for Windows. Kesemua program-program yang digunakan ini merupakan program yang dilisenkan oleh Kementerian Pendidikan Tinggi dan terdapat juga program-program yang free software. Ini adalah program antivirus Kaspersky yang kami gunakan. Okey. Saya di politeknik sebagai sengara
Mama IQ 1, Mama IQ 2, Mama Rangkaian dan Mama MHM. Hampir kepada 6,000 naskah.